Kerajaan mempertimbang untuk membenarkan rakyat menggunakan akaun dua kumpulan wang simpanan pekerja KWSP untuk premium insurans kesihatan. Jika dilaksana, 16 juta ahli KWSP berpeluang mendapatkan perlindungan berkenaan dan rawatan tanpa perlu memikirkan bayaran premium bulanan. Amanda Lopez ada laporannya. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, pendekatan yang dicadangkan itu diguna pakai beberapa negara lain yang mahu majoriti rakyat mendapat perlindungan insurans sewajarnya. Ia memandangkan 32% kos penjagaan kesihatan di negara ini dibayar sendiri pesakit bukan dilindungi insurans. Bagaimanapun, Datuk Seri Dr. Zulkifli menegaskan skim berkenaan hanya diberikan sebagai pilihan dan bukan diwajibkan. Satu persentaj yang kecil untuk digunakan bagi pembayaran uh, insurans ini mereka tak rasa pun because the money dia, dia tidak bayar daripada duit poket dia it's just taken from that EPF punya KWSP punya so, ini cara yang paling baik jadi akhirnya rakyat semua kita rakyat, kita semua akan insured seperti Singapura disebutkan Mendes sebutkan tadi tapi kita tak boleh paksa ada negara paksa Jelasnya lagi pilihan wajar diberi kerana terdapat ahli yang mungkin mahukan perlindungan insurans lebih meluas di pasaran. Skim baharu itu juga berbeza dengan inisiatif I Lindung yang sedang dilaksana bersama KWSP kerana pemegang polisi akan mendapat kad perubatan. Kerajaan juga bakal memperkenal inisiatif rakan KKM pada suku ketiga tahun ini. Setakat ini pihak kementerian mendapat kerjasama empat hospital. Dengan revenue yang kita create, kita akan cross-subsidize our public facilities jadi kita bangunkan pada waktu yang sama juga kita create more space orang dah pergi pada rakan KKM kan tentu ada space yang untuk B40 they have more more space more time more slot for B40 dan golongan berpendapatan rendah kerajaan workers eh, civil servant to go to our public facilities so these are all the system yang kita nak bina 40 hospital awam dengan kapasiti 800 katil juga dikenal pasti untuk menyertai inisiatif sedemikian secara berperingkat. Ia membabitkan pelaburan sebanyak 85 juta ringgit. Amanda Lopez melaporkan.